good news on the newspaper page. And love and tradition of the grand design, some people say, is even harder to find. Well, then there must be some magic clue inside these gentle walls. 'Cause all I see is a tower of dreams, real love bursting out of every scene. Days go by, it's the bigger love of the family. Boleh rakam tapi mic dari mana? Ini aku tu mi. Hah? GoPro. Bukan. Inilah kamera aku. Full setup yang lah. Yang kebawa pasir ni. Yang mana? Hiking ke ruang. Hiking aku tak bawa ni. Eh aku bawa tapi jarang sikit guna. Eh, sorry. Hah? Sorry. Ame bila? Osmo pocket tu. Ini yang first punya. Dia keluar aku beli terus. Hey George. Sekali ada DJI apa Osmo Pocket tu lepas tahun aku pakai benda ni. Asyik main dua macam tu. Benda tu kalau pusing sini. Ni ke? Mana dapat? Mandi kamu. Minta lu pusing ni ke? Ha? Yang dia beli pusing ni. Mana dapat? Tadi, lima hari siap. Ni je. Dulu Ami ni ada ke? Yang pusing sini je. Oh, Ami pusing sini dulu ni. Pusing sendiri mana? Oh, this one lah yang you pegang dulu kan? Haa, yang ini dia seketul benda ni. Oh, ni benda lain lah. Ni case, ini benda lain lah. Lagi. Beli asing semua. Itu yang ini. Jadi cuma siar ke? Lah, kiranya aku boleh je lah pakai Android tapi ada connector ya. Mati-mati aku beli iPhone untuk connect ya. Dia sekali pakai kabel juga. Bangsat betul. Dah lah kau record. Apa-apa pesanan? Assalamualaikum and a very good morning. My name is Amir Syarudin bin Abdul Hamid. Mana satu kamera? This one or this one? This one. Oh, this one. So today this my 8th day of Ramadan. My 8th day of fasting and I feel great. 7 dah. Kan tu tak kuasa pada hari. Jiwa Amir tak sembahyang meronta. Main kuburan teronta. So we can see here that my roommate was perform the prayer of Soho. The t-shirt is istihar and the white striped one is hungry. This the one who not wake up for the sahur last morning, and I hope she will survive this today. If she will survive today's fasting. Anything you want to? I just want to say that I hope I can fully fasting for this Ramadan 2022 because the previous several years ago I'm not fully fasting because I'm sick at least 2 days. Every year at least 2 days I'm not fasting. I'm breaking my fasting. Without you cut your pay what? Hah? Why look shorter than you? Makan. Nah, itu je lah. Mari yang berisi eh. Coba. Ya kan? Protein dengan creatine. Tapi pay kamu nak cantik. Sebab aku dah malas dah. Push up aku dah 3 hari dah. Adakah itu online? Vlog. Oh, ya lah buat aku masuk dulu. Aku
pay rekam aku bongok ni. What the heck? Kuasa pun? Rekam, orang tengah ni. Kuasa pun? Dia nampak Mia sebagai apa dia? Nampak apa? Junior attack ni? Berani ya teh. Nah, apa-apa aku dalam bilik. Okey. Dah bodoh ni. Samelnya. Bau. Istia. Anything you want to say? Huh? Nothing. Nothing. Say something. Say something. Hi. What's your name? My name is Muhammad Isdiha bin Razali. How your fasting today? Good. Actually good. Yeah. Okay, that's all. Thank you. Say something. Assalamualaikum. Today is quite hard. Today is quite hard. That's all. Okay. Can I talk English here, my brother? Wait a minute. This one is our president. Look like lazy, but he actually very hard work person. Lazy is no doubt. I just said lazy no doubt. Say something. Huh? Say something. Hello. Today, first week in Ramadan. I'm fasting, everyone. How are you fasting today? Quite easy. Because I don't have any work today to do. So yeah. Us, Izzat. Izzat? Berbulu. Introduce yourself. No. Tak mau. Kak Izzat, kenalkan diri. Ya. Video kenangan. 10 tahun akan datang. My name is Izzat. Okay. I come from Baling Kedah. Police. Do you have a girlfriend? Huh? Do you have a girlfriend? Yes. Ada awak eh? Oh, tak ada. Banyak sangat awak. Macam Amri. Berjalan. Kita boleh nak compete dengan Samsul. Samsul. Satu pergi, satu lepak. Wow. Tapi saya tak setanding dengan orang yang merakam. Adakah awak mempunyai seseorang yang awak minati?
Let me say. Amni. Huh? Amni. No? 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 That's all. Just my guess. Itu semua lah. Itu satu. Dah tu dah. Ni post YouTube tau. Ah, yeah. Who you? Amni. Your crush. No. Satu je. Tu, dah start je. Kalau Amni minat awak sekarang, apa yang awak cakap dia? Alah, mustahil lah. Dia minat-minat macam orang-orang jenis Adenan lah. Camry? No, Adenan suka yang seksi. Why, go on just lah. Mampu buruk kan? No, even I like seksi. But I only choose Muslimah only. Amri ada tak yang awak minat? Ada yang itu saya pergi bazar. So ada ni yang budak Uniza. Saya hidup dia kau. Langgar saya punya bahu. Lepas tu dia cuik-cuik pula. Apa ni? Puasa kan? Ha, itu dia. Budak kos kita? Budak kos kita semua saya anggap kawan dan saya pun dia Farah. Wah, kata Farah Zira. Farah Zira. Aku Farah. Sekarang ni siapa Farah? Ha? Kau lah. Kau. Farah minat sama saya dia. Cuma minat Liza lah dia. Saya yang UMT ni semua saya anggap adik. Nama yang perempuan tu? Farah Zira. Ya saja. Ya cuma saya, dia dan Allah saja. Wow. Nyampah aku seruntah. Sedikit pesanan untuk yang melihat ini Uniza tu. Pantun. Okey. Di dalam kebun ada taman bunga. Berbuka nanti makan apa? Itu pantun ke bukan? Itu pantun, nah. Pantun tanya ke? Pantun tanya. Lepas tu nak harapkan dia balas macam mana? WhatsApp saya. Bagi nombor dia mana tahu. Dia dah ada. Dia dah acap, mantun. Ha? Mantun lah. Burung serindik di tepi kebun. Kenapa kebun je? Kata pertama. Ha, tak ada lagi. Ha, ada. Mandi jangan lupa sabun. Kalau tak bau ke? Acap cepat. Menaiki kereta di jalan raya, semoga Amri dapat, semoga Amri berjaya. Saya nak balas. Oh, aku nak balas lagi kena. Burung serindik makan umpan. Terima kasih, Cap. Aku nak balas kan? Minggu depan aku bagi jawapan. Pantun tak Amni? Ha? Pantun tak Amni? Tak pantun ke? Tak apa, cuba je. Amni ya? YouTube tau? Tak. 10 tahun akan datang YouTube. Amni. Untuk Amni. Tuan Amni? Tiba-tiba leak esok je. Tiba-tiba esok dah leak. Tak. Tiba-tiba dah blank. Amni tak pakai baju eh. Kepala otak aku dah blank. Bagi untuk Amni. Pesanan supaya moga maju jaya. Okay, aku cek Uniza tu. Ayat pertama, ayat dia untuk cek tu, aku tanya Amni. Ayat dia punya macam mana nak approach perempuan Uniza yang kenal tu. Ayat tu Amni punya suggestion. Amni cakap apa? Amni cakap banyak benda tapi tu je lah. Amni yang yalah, dah mana-mana tu benda. Ya saya, Amni dan Tuhan saja. Nampaknya aku. Acap cepat, pesanan. Kalau dia tak ada power ke? Carilah lelaki yang berbaik-baik. Macam Acap Abik Anan ke Terawih Abik Amri ke. Kenapa cakap macam tu? Saya sedor diri. Boleh. Lagi kuat lagi. Tak boleh aku cakap.
saya dah lama perhatikan awak dari jauh. Bukan sebab awak cantik saja sebab buat saya berkenan. Awak ada peribadian yang ada apa yang saya nak. Betul, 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 betul. Tu ayat acak tu dibagi tahu malam. Ayat acak tak ni ya? Ayat acak tu. Tak, saya lah ni. Dengar, kau tengok video ni, janganlah percaya 100%. Actually, video ni tu. Okay. Bye. Okay, Amri, bawa kita ke mana pula? Jom. Ikut saya. Aduh, tak habis-habis. Cakap dengan Amar. Okay. Ni ada gamer. Lah. Ada nak. Ni nak introduce. Buka lah, buka lah aku. Oh my god. Nen, kena sikit diri. Kena diri sikit. Cakap sesuatu. Cakap sesuatu. Cakap apa? Nama. Nama saya Amri. Apa Nen? Ni Nen dia suka yang seksi-seksi. Sebab saya pun suka yang seksi-seksi. Eh tak, Nen lain. Dia kata tengah cerita sama-sama. Nen seorang yang agama yang kuat. Jangan seksi. Boleh Nen, boleh. Orang dia suka seksi. Dia tengok-tengok movie. Dia main tengah sekali. Okay, Amri, jom. Jom. Ni dia punya video owner. Video owner. Amin, say something. Sudah juga tadi. Lagi-lagi, tambah lagi. Dah ada awet ke? Ada. Baru dia hari tu. Wow, tahniah. Cakap tahniah dia. Woo. Awet. Orang mana, Amin? Ha? Orang mana? Orang Syahalam. Tak ada lah. Ni. Okay. Abang ni macam tak menarik tapi tunjuk je lah. Tunjuk je lah. Nama dia siapa? Nak Ma. Ma. Apa ni? Jemur sekali. Ma. Panas sini yang belagak sangat. Ma cakap sesuatu Ma. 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 Assalamualaikum. Assalamualaikum. Handsome boy. Eh, humble pula. Amar, apa pendapat anda dengan awek pantai demo? Ya, say something, Amar. Biasa je. Biasa. Adalah Selawar, Selangor. Aik. Awek memang ke pantai demo, Amar? Mana ada. Dia macam orang nombor satu. Video ni leak tau. Apa-apa pun awek patah demo semua muslimah. Jom ikut saya ke pendapat awek utara. Dah bodoh.